Aduh. Cakap kereta tua ni problem. Bateri pun tukar. Mana dia fungsi naik? Mekak pak anjing di sini tu lho. Bang, saya ada kawan kat sini bang. Bengkel dia dekat. Nak saya panggil kan? Boleh juga tu. Saya pun dah lambat dah ni. Tapi abang kena hati-hati lah. Jalan ni dia keras sikit abang. Mana orang tu boleh sambat? Cepat ni. Abang pokok dah jadi. Thank you.
Thank you.